I kalau macam I cakap I sokong Chelsea macam so I nak cakap tapi macam Chelsea dan Liverpool. biar Liverpool tak menang lah. I sokong Liverpool tu tak menang boleh? Boleh lah. More politically correct kan? Janganlah marah, gurau je. Jangan attack I ke Twitter ataupun Instagram. Janganlah. I gurau je you guys. Gurau je. All the best lah. Okay, kita bersama one half of duo Bola Itu Live. Siapa duo yang kita bawakan ni? Kita nak bawakan Notorious Dah keluar dah. Kish, what's up? Hey, what's up? Notorious jahat. Notorious Notorious. Kish, sebelum kita berbicara mengenai Liverpool dan Chelsea, saya nak dapatkan pandangan anda sebagai antara penyokong Manchester United yang dikumpulkan di Nadi Weekend untuk kali ini. 23 percubaan tapi tak ada gol. Sebab apa, Kish? Boleh terangkan tak? Itu adalah kecuaian dari segi finishing yang ditunjukkan oleh skuad Man United. Bukan benda baru, kita dah tengok dah season ni, terutamanya dalam 6 minggu lepas. Ada banyak game yang di mana kita banyak create peluang tapi tak dapat concede. Hakikatnya job Rangnick senang. Tugas dia adalah untuk membantu pasukan mencipta peluang. Lepas tu up to the player. So far kita tak boleh salahkan coach lah. Okay. Okay, Kish. Tadi I dah macam announce to the whole world yang I akan support siapa-siapa yang bukan Liverpool lah kan. Ahmed pun macam cakap benda yang sama tapi in a milder way. Macam you macam mana? Because you amat stats kan. Secara statistiknya siapa Chelsea punya kelebihan? Ke Liverpool ke siapa Notorious Kish punya pilihan? Notorious. Tahan tu lah. Tak, I mean, kalau kita tengok berdasarkan eye test, pandangan mata, Liverpool jelas favourites. Kalau kita tengok berdasarkan statistik, Liverpool jelas favourite juga. Liverpool are on an incredible run of form pada ketika ini. Mereka mempunyai satu momentum yang sukar untuk mana-mana pasukan lain mendapatkan. Pada ketika ini dah 9 perlawanan in all competitions, kemenangan berturut-turut, di mana dalam semua 9 perlawanan tersebut, Liverpool hanya bolos 4 kali dan menjaringkan 25 gol. Itu adalah rekod yang luar biasa. Dan Jurgen Klopp pada ketika ini, selepas awal musim dia dilanda masalah kecederaan sedikit, sekarang ni pemain-pemain muda seperti Harvey Elliott dah kembali daripada kecederaan dan menambahkan squad depth. Luis Diaz menunjukkan satu proses asimilasi yang luar biasa sejak dibawa masuk in the January transfer window. On top of that, diorang dah dapatkan balik Salah. Salah tu siapa? Saleh mana pula? Tip ni. Kalau Haji Saleh ke Sarawak ada. Tolak tepi, lupakan. Tapi the point is that they have so many players yang tengah fit and fully on form at the moment. And ada satu aura yang sangat positif di Liverpool yang melihat mereka juga sedang mengejar Man City di pentas Premier League. So, hands down Liverpool adalah favourite untuk perlawanan final Carabao Cup. Tim Saleh Yalah, Saleh yang salah lah. Okey, Kish, kalau kita sebutkan Liverpool dan Chelsea, mereka ni antara contender lah untuk kejuaraan Liga Premier Inggeris. Siapa sebenarnya yang memerlukan Piala Carabao ataupun Piala Liga ni? Adakah Liverpool ataupun Chelsea yang mungkin boleh menjadi pemangkin untuk mereka mengejar Manchester City ni? I think on paper definitely Chelsea perlukan kejuaraan ini lebih banyak. Only on the point of sebab dari segi moral kan Chelsea sedang melalui satu tempo yang sukar. Mereka dah menang 6 games in a row tapi all 6 games tu hanyalah slim margin victory dan masalah yang dihadapi oleh Chelsea dalam dan luar padang sangat memberi impact juga. Luar padang ada isu Romelu Lukaku yang sampai sekarang orang masih tak tahu lagi what exactly yang sedang menghentikan dia daripada mengecapi potensi penuh bersama Chelsea kan. But at the same time, ada aura yang sangat negatif yang sedang menyelubungi Chelsea pada ketika ini kan, dengan pemilikan klub. Roman Abramovich dikaitkan rapat dengan Presiden Rusia Vladimir Putin yang kita cukup kenal pasti situasi yang sedang berlaku di Ukraine pada ketika ini. So ramai penyokong Chelsea, kalau kita tengok Twitter, kalau kita tengok Facebook, social media, born and bred Chelsea fans dekat London, sentimen yang sedang bermain di hati mereka adalah ini adalah final yang sangat sukar untuk mereka layani, adalah satu final yang sukar untuk mereka sokong Chelsea disebabkan semua benda yang sedang berlaku di luar padang. So pandangan aku is Chelsea perlukan kejuaraan ini lebih daripada Liverpool, but on the other hand ada satu situasi di mana tak ada mood langsung di Chelsea pada ketika ini. Bermakna kalau Chelsea muncul juara pun bukan waktu untuk meraihkan kejuaraan lah. Yeah, exactly Matt. Yeah. Okay, tapi Kish, untuk the born and bred Chelsea fans dekat London yang betul-betul support Chelsea lah kan. Even though I think dia orang pun terima jugalah hakikat on paper Liverpool ada di upper hand. But siapa do you think is the player yang dia orang boleh katakan can become their hero nanti if they win? #not Lukaku lah definitely. #not Lukaku. But who? I mean,
if there is a player yang memerlukan peluang untuk menjadi hero, ia adalah Lukaku. Kan? He could use an opportunity untuk jadi hero. Tapi honestly, saya sendiri tak tahu if Lukaku akan diberikan peluang untuk diturunkan dalam kesebelasan pertama. Tapi in the absence of Lukaku, seorang player yang bagi saya was the man of the match dalam kemenangan Chelsea 2-0 ke atas Lille in midweek in the Champions League was Christian Pulisic. Seorang lagi pemain yang sering dibelenggu masalah kecederaan, seringkali dibelenggu masalah di mana dia tidak dapat consistent run in the first team. Tapi kalau dia dapat diturunkan again and dia boleh meneruskan momentum ketika menentang Lille tempoh hari, Christian Pulisic mampu menjadi Captain America untuk Chelsea malam ini. Okey. Ki sebutkan Lukaku, Pulisic. Siapa lagi yang mungkin menjadi pemain yang melengkapkan trifecta untuk menjulang Chelsea kepada kejuaraan Piala Carabao ni? Pemain Chelsea seorang lagi. Kita tak move on daripada Chelsea ni. Nak tahu ni. Susah Cesar lah sebab Azpilicueta? maybe Hakim Ziyech, kita tak tahu situasi fitness dia macam mana. Maybe Kai Havertz for all you know. Kalau kata ke penalti, who has the better keeper? Mendy ataupun Alisson Becker? Oh, ini susah. Pandangan tradisionalis akan memilih Alisson Becker, tetapi Edouard Mendy dengan prestasi dia di AFCON, dengan momentum yang sedang ditunjukkan pada ketika ini, maybe is the slightly better keeper on form. But I would still go with Alisson lah. Alright. Okay, Kish. Menarik. Saya ingat Kish nak pilih Mendy. Kita bagi dia ruang bernafas. Ahmad, banyak sangat soalan tarik Chelsea nafas ni. Tarik nafas dulu. Tarik nafas sekejap. Now kita move on kepada Liverpool, okay? Sebab Liverpool ni selain Saleh, Saleh tadi kan. Siapa lagi pemain yang you memang it's no brainer lah yang akan menyulah nanti, Kish? Matt Dayang, I know kita ni penyokong Man United and agak sukar kadang-kadang bila nak berborak pasal Liverpool, but honestly kalau kita tolak tepi biases, kalau kita tolak tepi kesukaan kita terhadap Man United, Liverpool adalah mungkin pasukan yang paling menyeronokkan untuk ditonton pada ketika ini sebab semua perkara sedang berlaku dengan sistematik. Diam-diam Jurgen Klopp diam-diam dia dah bina generasi seterusnya untuk Liverpool dengan pemain-pemain muda seperti Harvey Elliott, Curtis Jones, Diogo Jota, Luis Diaz, Ibrahima Konate di bahagian belakang, Tsimikas at left back. Ini semua adalah generasi baru yang akan meneruskan legasi pasukan pada ketika ini. But at the same time, itu tidak bermakna pasukan sekarang ni tak cukup bagus. The current squad, kalau kita tengok di Premier League, form mereka sangat luar biasa. Chemistry yang ditunjukkan mereka sangat luar biasa. So, if there is a player yang pandangan I this season has changed the game completely untuk Liverpool, ia adalah Thiago Alcantara. Musim lepas ramai yang maki dia, ramai yang kata Thiago ni kerja dia nak angkat tangan bila foul je ke, tapi season ni kau boleh nampak exactly why Jurgen Klopp nak Thiago Alcantara dalam pasukan ni. Alright. Nak tanya lagi satu soalan tentang Boleh, Liverpool, boleh. Silakan. Sebab tadi kita dah banyak sentuh tentang born and bred fans of Chelsea. What about the born and bred fans of Liverpool? Kalau mereka kalah, apa impact kepada peminat? Because diorang semua sekarang ni they're living the good life. High rollers kan, macam Liverpool is on top of the world. Kalau kalah macam mana? Sebenarnya ada sentimen di kalangan peminat Liverpool bahawa Carabao Cup ni bukanlah kejohanan utama buat mereka dalam konteks musim ini. In fact kalau kita tengok next few fixtures Chelsea, ada important game lawan Norwich, ada nak lawan West Ham, kemudiannya ada lawan Inter Milan. Jadi ada possibility untuk Liverpool juga buat squad rotation untuk kejohanan Carabao Cup final ini. Memang Jurgen Klopp nak menang piala, tapi sekarang ni diorang ada misi yang lebih penting, iaitu mengejar Man City in the Premier League and tugas berdepan Inter Milan di Anfield pada minggu hadapan dalam kejohanan Champions League. Satu lagi kejohanan yang mereka masih lagi mempunyai peluang untuk buru. Jadi for Liverpool fans, menang hari ini adalah celebration yang sangat besar, tetapi kalau kalah, it's not the end of the world sebab tim berada dalam situasi yang sangat sedap dan masih ada banyak lagi peluang ataupun trofi untuk mereka kejar musim ini. Standard ada yang kalau menang prestigious Carabao Cup. Kalau kalah, We Mickey never Mouse wanted Cup. to win anyway. Mickey Mouse Cup. Sentimen macam ni dah baca lama dah. Okey, Kish, berdasarkan apa yang sudah pun Kish kongsikan perincian pada tim, pabrikan prestasi semasa jangkaan Kish lah. Game seperti apa yang ditampilkan dalam final Piala Carabao ni? I think kita akan dapat satu perlawanan yang intens sikit sebab dua-dua pasukan ni adalah pasukan yang dikenali dengan intensity pressing mereka kan.
kita akan dapat perlawanan yang intens, tetapi saya masih lagi memihak kepada pasukan Liverpool lah untuk mendapatkan kemenangan dalam perlawanan ini. Okay, Kish. Tak payah tanya, dia dah jawab dah. Saya suka dengan keberanian. Saya puji keberanian anda, Kish. Sebab dia all facts. All dia facts, fakta je. Tapi kalau salah jangan kecam kalau salah. Tak kecam. Kita teks saya tanya, Kish, are you okay? What happened? What happened, bro? Okay, sebelum kita lepaskan Kish, ada soalan istimewa Dayang. Yes, yang you nak tampilkan. local. Kita go local lah. From Carabao Cup, we go to Sumbangsih Cup. Okay, Kish? So, JDT dah menang. Kita tak sempat nak bincang sangatlah tentang kemenangan JDT ke atas KL City. So, apa komen Kish tentang perlawanan tempoh hari? Dan apa impak dia untuk perjalanan Liga Super yang akan datang ni? I just bagi short and sweet dua benda. Satu is, I rasa KL kehilangan besar tanpa Daniel Ting di bahagian left back. Itu adalah satu posisi yang mana diorang kena figure out alternative solutions untuk season ni. Sebab semalam, Declan Lambert nampak sangat uncomfortable dalam position tersebut. Dia pun sebenarnya natural right back kan. Jadi bila kita letakkan di bahagian left tu, nampak sama macam Syamil Safari dekat Suzuki Cup tu. Nampak memang sangat tak selesa. So that is a point of concern untuk KL. Tapi untuk JDT, I mean, tak payah sembang banyak lah. Fernando Forestieri, what a player lah. Betul, Kish, betul. Season ni rasa macam sangat unfair that JDT ada Forestieri and Bergson up front. Itu adalah partnership yang kalau kau tim-tim lain dekat Liga Super, siapa yang nak jumpa dia orang ni? This is like an unfair partnership yang patut patut dijadikan a crime untuk mana-mana pasukan turunkan. Kan? Sebab dua penyerang yang sangat luar biasa, kebolehan yang sangat luar biasa, and diorang both, even though first time turun beraksi bersama, nampak complementing each other as well. So ini adalah musim di mana saya secara peribadi akan berikan fokus kepada Forestieri lah. Saya juga tertarik dengan dia punya emotion in the post match di mana dia menangis sebab dia kata dia tak pernah menang piala. Cek balik Wikipedia, memang betul ini adalah piala pertama dalam kerjaya. Jadi a player that cares that much will be a player that does well in the league this season. Ni aksi daripada Forestieri memang class player lah. Tengok dia memang pun sangat defend dia kagum lah. Tapi ada juga player baru daripada KL yang tak form kan, Kish? Kevin Kubemba. Kevin Kubemba. Sebenarnya orang yang, kalau kita tengok prestasi Kevin Kubemba sepanjang pre-season pun memang nampak sangat tidak memberangsangkan. And ini mungkin lagi satu isu untuk Kuala Lumpur. Sebab season lepas, kebergantungan mereka terhadap Romel Morales tu sangat tinggi. And ramai yang berpendapat bahawa the only thing that stopped KL daripada menjadi pasukan yang lebih mengganas di pentas Liga Super adalah the presence of a consistent goal scorer kan. Mereka tidak ada perkara tersebut musim lepas. Dominic Da Silva injury awal musim dan kemudiannya penggantinya juga Kieran Nwabueze juga injured as well. So season ni harapan adalah they would bring in seorang yang dapat jaringkan gol dengan konsisten, tetapi berdasarkan match semalam mengecewakan. But it's also terlalu awal untuk kita meletakkan judgement. Tapi kita hope Kevin dan Bebo tu boleh dapatkan momentum barulah. Yes, sama-sama apa yang boleh rumuskan daripada Kish sebutkan, JDT is ialah dalam keadaan untuk mengekalkan kejuaraan Liga Super lah. Okey Kish, sebelum kita lepaskan anda nak tanya sikit lah je. Kalau itu Liga Super JDT, Liga Perdana Perak macam mana? Ada masalah hutang tak boleh daftar player? Itu saya tak nak sembang. Kita nak komen, come on, Perak Boy, you nak komen ke? Okay, bye Kish.